Ada pendapat mengatakan bahawa Al-Mahdi akan muncul 2024. Benarkah begitu? Apakah dalilnya? Apakah sandarannya? Apakah rujukannya? Adakah ini hanya dongengan semata-mata? Yang pertama, tuan-tuan, rujukan yang saya nak bawa. Saya tidak mengatakan ya, saya tidak mengatakan tidak. Tapi saya nak bawa perbincangan ini berbalik kepada dalil yang saya bacakan di awal ayat yang kelima surah Al-Isra. Bila timbulnya kerosakan yang dirujukkan kepada Yahudi, tuan-tuan, Allahumma salli ala Muhammad, maka Allah akan datangkan satu puak, satu kaum yang lebih gagah, yang beriman. Cluenya yang beriman, yang gagah, yang kamu akan lihat dia akan perangi semua bangsa di dunia ini, yang kamu akan lihat tidak akan pernah berlaku peperangan pada zaman Al-Mahdi nanti sebelum ini. Maksudnya zaman Al-Mahdi nanti tidak akan pernah berlaku pada zaman Al-Mahdi nanti seperti ataupun sebelum ini. Jadi peperangan yang berlaku hari ini, yang tahun ni, peperangan dunia pertama, kedua, yang sebelum ini, pada zaman Al-Mahdi nanti kamu akan lihat, kalau kamu panjang umur pada zaman tu, kamu akan lihat inilah satu bentuk peperangan yang tak pernah berlaku sepanjang bumi ini wujud. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahimakumullah, tuan-tuan kena ingat macam ni. Sallallahu alaihi Muhammad. Kita sebut Al-Mahdi, tuan-tuan boleh, tuan-tuan, saya rasa tuan-tuan faham, Al-Mahdi ni dia perantaraan. Imam Al-Mahdi menjadi satu episod yang akan menutup kisah tanda kecil kiamat, dan Dajjal akan menjadi pembuka kisah awal tanda besar kiamat. Jelas? Ini kita faham dan kita gerak dan kita letak di dada dan dalam iman kita yang paling dalam, tuan-tuan. Okey, muslimin dan muslimat rahimakumullah. Okey, dalam kita membicarakan juga tentang Al-Mahdi nanti, tuan-tuan. Allahumma salli ala Muhammad. Siapakah Al-Mahdi ini? Bila dalam rujukan saya, dia ada dua dalil. Tadi saya katakan tadi, dalil yang pertama, andai kata 2024 memang benar kemunculan Al-Mahdi. Dalilnya di mana? Yang pertama tadi, satu. Yang kedua, dalam kitab Taurat lama, tuan-tuan boleh rujuk benda ni. Kitab Taurat lama ada satu mitos Yahudi. Mitos ni pegangan orang Yahudi. Tuan-tuan, kalau tuan cek dalam perkongsian saya dalam penaklukan Konstantinopel, Kristen Byzantine, dia ada pegangan mitos dia. Antara mitosnya apa? Jika berlakunya gerhana bulan, maka mereka akan kalah dengan mana-mana pihak yang menyerang mereka. Akhirnya, tuan-tuan, pada malam 29 Mei dia datangnya kumpulan Al-Fatih, berlaku gerhana bulan. Memang benar, mitos mereka, tuan-tuan, mengatakan bahawa mereka akan kalah dan jatuh serta runtuh, akhirnya tewas kepada tentera serta Muhammad Al-Fatih. Okey, kembali kepada perbincangan ini. Yahudi percaya, tuan-tuan, sallallahu Muhammad, dalam kitab Taurat lama ni mitos Yahudi. Mereka hanya mampu berkuasa dalam kitab mereka, berkuasa dalam ke atas Israel ataupun Palestin hari ini hanya selama 76 tahun. Okey, tuan-tuan cek. Okey, kalau saya tanya tuan-tuan, bilakah penguasaan dan pendudukan Yahudi, kita kata secara rasminya, ke atas bumi Israel ataupun Palestin? Jawapannya, ya, saya yakin tuan-tuan mampu menjawab. 1948. Okey, 1948 secara rasminya. Tuan-tuan, 1948 jika dikira 76 years. Okey, kalau kita merujuk kepada tahun hijrah, sebab kalau disebut dalam kitab Taurat lama ni dia perkiraan tahun hijrah 1948 bersamaan dengan 1367 tahun hijrah. Okey, saya kata apa tadi? Dalil yang saya bawa berdasarkan mitos pegangan kaum ataupun agama Yahudi. Dalam kitab Taurat lama mengatakan mereka hanya mampu memerintah Palestin ataupun Israel selama 76 tahun. 1367 tambah dengan 36, tuan-tuan tambah, tuan-tuan akan dapat 1367 hijrah plus 76 years is equals to 1443 hijrah. Kita sudah berada di ambang itu, tuan-tuan. Tapi kalau dikira berdasarkan Masihi 1948 ditambah dengan 76 tahun, tuan-tuan akan dapat 2024. Jika ini bukan fakta yang tuan-tuan mesti beriman, cuma saya bawa ini pegangan mitos orang Yahudi. Okey, yang kedua. Yang ketiga, tuan-tuan, muslimin dan muslimat rahimakumullah, andai kita merujuk kepada hadis yang kita pernah belajar selama ini, every 100 years Allah akan menghantar mujaddid, ataupun kita sebut sebagai seorang pembawa yang akan mengembalikan kesucian, kemuliaan, keagungan Islam di atas muka bumi Allah. Kalau kita kira Islam jatuh bila, tuan-tuan? Rasminya 1924.
runtuhnya Daulah Khilafah Uthmaniyah 1924, tuan-tuan, kita dah ranak, kita dah tertiarak sampai malam ni, sampai hari ni, sampai tuan-tuan sedang saksikan kuliah ini. Dah berapa tahun, tuan-tuan? Hari ni dah 2021. Lebih kurang sudah 97 ke 97 tahun, hampir 97 tahun, tuan-tuan. Kalau merujuk pada hadis ni, every 100 years, maka Islam akan muncul seorang. Kita tak pasti siapakah seorang itu. Kalau dulu kita ada Hasan Al-Banna, mungkin pada zaman 1600 kita ada sultan-sultan, 1400 kita ada Sultan Muhammad Al-Fatih, 1500 kita ada Sultan Sulaiman Al-Qanuni yang memperbaharui, yang tajdid, yang islah, yang angkat kembali maruah Islam. Sallallahu alaihi Muhammad. Okay, dulu ada sultan-sultan, ataupun sebelum itu kita adalah khilafah Abbasiyah dan seumpamanya, Harun Ar-Rasyid, Sultan Alauddin Al-Ayubi dan Salahuddin Al-Ayubi. Ini pembawa Islam angkat. Tapi bila 1924, kita tak ada tokoh yang betul-betul secemerlang dan segemilang tokoh-tokoh yang saya sebutkan tadi. So, siapakah dan bilakah? Sebab kita dah 97 tahun, maka berbaki 3 tahun saja lagi. Bila berbaki 3 tahun saja lagi untuk melengkapkan 100 tahun kejatuhan Daulah Uthmaniyah, maka 3 tahun lagi ditambah dengan 2021 bersamaan dengan 2024. Persoalan saya dan kita bersama, siapakah yang akan dimunculkan oleh Allah Azza wa Jal untuk kembali membawa agama di puncak yang tertinggi, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih, pada tanggal ataupun menjelang 2024 nanti?